Relax. Maggi pedas. Gila. Gila pedas. Gila pedas tu. Pedas. Eh, ambil apa? Ambil apa? Eh, kita boleh main kami gigi ke, naik?
rasa aku. Asal dia semasa tu. Ikut jantung ke? Kau tanya air dia semasa? Lulus kot. Alhamdulillah. Eh, camera, camera. Asal dia semasa? Sikit, sikit. Habis. Kita orang tengah nak buat prank yang memang kita orang dengan letakkan buat gigi Oreo. Ya. Ini ikatnya esok pedas. Bila petah sebab dia kata ramai-ramai nak pedas. Jadi kita esok pedas. Kita letak. Nah. Iya pak. Mati. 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 Mati.
Cun. Kita boleh. Oh. Eh. Okay. Okay, yang ketiga, dalam buku punya Maggi, kita letak limau sebab tu dia makan tak pedas sangat. Oh. Jadi kena yang semasak. Yang keempat, air soya hitam dengan jeli. Cukup ada air garam. Tak ada mampu. Hei, sikit-sikit ni cawan, tengok cawan. Biasa-biasa. Okey, tanya Ilet. Ilet telah minum air ludah. Jawab itu je je lah, Indah. Okey, kau tak ada yang tikus. Okay. Are you ready? Nah, nah. Nah, nah.